Wife aku selalu bising bila tengok aku punya motor ni. Dia kata semak lah banyak barang dekat depan. Apa benda je tak ada banyak barang pun. Ini ada pencangkuk. Yang ni sebenarnya dia punya lock untuk minyak brake ni tapi aku tukarkan dengan pencangkuk. Kiri kanan aku tukarkan. Nah yelah, kalau nak pergi kedai runcit nak beli barang kan, nak letak kat mana motor skuter, mana ada bakul. Jadi kita sangkut je kat sini. Nak sangkut kat handle memang bahaya sikit lah. Lepas tu kat tepi ni ada ulan Z punya batang ni untuk aku sangkutkan aku punya kamera ni Okay, kamera ni. So kadang-kadang bila aku tengah ride, aku sangkutkan kat sini. Lepas tu bawa lah macam biasa. Lepas tu sini ada holder untuk aku punya phone. Yang ni pakai quad lock punya. Okay, quad lock ni lock macam ni je. Okay, nice. Okay, boleh tengok Waze, boleh set up lagu semua. Lepas tu kat sini ada phone holder juga, sebab aku ada dua phone. Yang ni siap ada helmet lagi. Cantik. So kalau panas pun tak ada masalah. Kalau hujan tu mungkinlah akan masuk juga. Yang ni daripada NJX, tak silap aku. Yap, NJX. Betul, daripada NJX. Yang ni biasa sebab dia boleh lock. Kuat tau lock dia. Nampak tak? Dia punya tepi ni pun memang dia safety kau-kau lah. Jadi kalau phone korang tebal ke, tak ada masalah punya. Lepas tu kat kaki pula ada satu bottle holder. Yang ni daripada Kiwik. Yang ni aku suka sebab botol holder ni dia boleh laras. Jadi kalau bawa botol besar macam ni boleh masukkan. Kalau bawa botol kecil pun boleh masukkan. Kita adjust je ke dalam sikit, kemudian kita lockkan kat bawah ni Aku letak botol holder ni kat crash bar sebab tak nak semak dekat aku punya handlebar ni So taklah banyak mana pun. Ada ni, ada bag. Bag ni pun aku isi barang-barang. Nampak barang-barang sampel banyak. So kalau macam aku berhenti kat R&R macam sekarang ni kan, tengah bosan-bosan ataupun tengah nak ambil angin ke, buka je bag ni, aku ambil lah mana sampel aku nak buat video. Macam ni tripod ke apa semua kan. Bagus bag ni, dia kalis air. So taklah semak sangat kan. Okey je. Yang penting ni Deadpool ni setia menemani aku bila aku tengah ride motor.